Jabatan Parit Saliran, termasuk Jabatan Hutan, kita pakai drone. Kita pakai semua jabatan kimia, memeriksa semua. Tidak terdapat, ya, ini laporan teknikal, ya, tidak terdapatnya ada unsur pencemaran daripada kawasan-kawasan yang disebut tadi. We have checked all. Cuma kita terjumpa ada kawasan tempat kemalangan lori tangki terbalik dengan kabar situ. And it could be a possible cause.